kepada semua pelajar tingkatan 3. Okay, terima kasih kepada semua pelajar yang dapat mengikuti pembelajaran pada hari ini. Okey, cikgu akan meneruskan pembelajaran bab 5 pentadbiran Barat di Sarawak dan Sabah. Okey, pembelajaran pada minggu lepas, kamu telah mempelajari latar belakang pemerintahan tempatan di Sarawak dan Sabah. Okey, seterusnya kamu telah mempelajari perluasan kuasa dinasti Brooke di Sarawak. Okey, kedua-dua pembelajaran yang lepas telah kita belajar. Okey, untuk hari ini cikgu akan meneruskan untuk pembelajaran yang baru, iaitu perluasan puasa syarikat Borneo Utara British di Sabah. Okey. Kemakmuran Sabah menarik pemodal asing. Okey, kemakmuran yang terdapat di Sarawak iaitu telah menarik pemodal asing. Apa kemakmuran tersebut? Kemakmuran tersebut ialah kedudukan yang strategik. Kedudukan yang strategik yang mana Sabah berada di tengah-tengah laluan perdagangan antara China dan Singapura. Berhampiran dengan laluan Pulau Palawan. Pulau Palawan iaitu merupakan laluan bagi kapal-kapal dagang untuk berlayar ke China dan Jepun. Aktiviti perdagangan melibatkan Kepulauan Sulu hingga New Guinea dan Australia. Pelabuhan-pelabuhan di Sabah adalah sangat strategik. Kenapa keadaan tersebut menyebabkan pelabuhan tersebut menjadi sebuah pelabuhan yang strategik? Hal ini kerana kapal boleh berlabuh dengan selamat daripada tiupan angin monsun. Itulah sebab yang kita nampak dan telah menyebabkan pelabuhan tersebut merupakan pelabuhan yang sangat strategik. Okey. Yang kedua, kemakmuran Sabah dari segi kekayaan ekonomi. Apa yang kayanya Sabah ni? Okay, hasil ekonomi Sabah telah memasuki pasaran antarabangsa, iaitu sarang burung, sagu, rotan, getah perca, gamat dan sirip ikan hiu, yang mana kesemua hasil ekonomi ini memberi pulangan yang lumayan kepada Sabah. Sarang burung telah mendapat permintaan yang sangat tinggi di China dan telah menyebabkan pedagang barat menggunakan sarang burung sebagai barang dagangan yang penting kerana ingin mendapatkan barangan daripada China. Seterusnya, kawasan daratan dan lembah pula ditanam dengan pelbagai tanaman seperti indigo dan kapas hidup dengan subur di kawasan lembah sungai. Okey. Sabah sebelum penguasaan syarikat Borneo Utara British. Okay, maksudnya sebelum diambil oleh syarikat Borneo Utara British, macam mana keadaan Sabah? Okey, keadaan Sabah di Pulau Bambangan iaitu 1763, Alexander Dumper telah membuat perjanjian dengan Kesultanan Sulu yang mana penempatan British menghadapi serangan Lanun. Pada 1805, British telah meninggalkan Pulau Bambangan. Okay, di Pulau Labuan, James Brooke meluaskan kekuatannya dengan mengadakan perjanjian dengan Sultan Brunei berhubung dengan Pulau Labuan. Pada 18 Disember 1846, Sultan Brunei telah menyerahkan Labuan kepada British, manakala British bertanggungjawab menumpaskan lanun serta melindungi perdagangan. James Brooke dilantik menjadi gubernur yang pertama. Okay, kita akan lihat macam mana, bagaimana syarikat Borneo Utara British bertapak di Sabah.
Kat sini dia ada kronologi yang menunjukkan pertapaan SBUB, Syarikat Borneo Utara British di Sabah. Okay, bermula daripada Sultan Brunei, Charles Lee Moses menyewa Sabah daripada Sultan Brunei pada tahun 1865 selama 10 tahun. Moses telah menjual haknya kepada J.W. Torre dan T.B. Harris dan menjadikan Kimanis sebagai pusat perdagangan mereka. Okay. Alfred dan Edward Jane memajak pantai timur Sabah daripada Sultan Sulu pada tahun 1878. Baron Gustavus dan Von Overbeck dengan Alfred dan Edward Jane telah memajukan Sabah. Torres menjual haknya kepada Baron Gustavus Von Overbeck. Okay, jadi nama-nama tersebut ingin kamu ingatlah semua nama-nama yang terlibat. Okay, pada bulan Julai 1881, Alfred Dan dan adiknya menubuhkan British North Borneo Provisional Association dan mendapat status piagam pada 1 November 1881. Pada tahun 1888, Borneo Utara menjadi negeri naungan British yang mana pihak SBUB berupaya memerintah Borneo Utara sehingga tahun 1942. Perluasan kuasa Syarikat Borneo Utara British. Terdapat syarat yang perlu dipatuhi oleh SBUB untuk menerima piagam diraja adalah seperti berikut. Yang pertama, menerima penasihat British. Yang kedua, perlu memelihara adat resam, agama dan undang-undang penduduk tempatan. SBUB juga hendaklah memerintah Sabah dengan adil dan saksama. SBUB melantik pegawai tadbir daripada pegawai yang telah diakui oleh pihak British. SBUB tidak dibenarkan menyerahkan Sabah kepada pihak lain tanpa kebenaran British. SBUB adalah syarikat yang dilantik oleh pihak British untuk memerintah Sabah. Okey, apa matlamat SBUB? Okey, terdapat dua matlamat utama SBUB iaitu pembangunan ekonomi dan yang kedua melindungi serta mempertahankan hak-hak masyarakat tempatan. SBUB mempunyai kuasa untuk mentadbir Sabah. Sir Rutherford Alcock adalah presiden pertama. Sir Rutherford Alcock adalah presiden yang pertama. Alfred Dan adalah pengarah urusan. Alfred Dan ialah pengarah urusan. Kuasa sebenar syarikat terletak di dalam tangan kalangan pemodal-pemodal di London. Sistem birokrasi telah diwujudkan untuk memastikan usaha syarikat untuk mengaut keuntungan. Kabinet pertama William Hood Treacher 1881 hingga 1887. Bentuk pentadbiran di Sabah dan Sarawak. Okey. Untuk memantapkan pentadbiran di Sabah Sarawak, dia terdapat beberapa aspek yang telah dibuat oleh pihak British. Yang pertama, pembahagian wilayah. Yang kedua, pengekalan golongan elit. Yang ketiga, pentadbiran berhierarki. Yang keempat, perundangan. Dan yang terakhir, pentadbiran berasaskan kaum. Pembahagian wilayah Sarawak. Pada tahap awal, Raja Buruk membahagikan Sarawak kepada tiga bahagian untuk memudahkan pentadbiran. Seperti kita sedia maklum, Sarawak adalah sebuah kawasan yang sangat besar dan luas. Okay, Charles Buruk menambahkan dua bahagian pada tahun 1885 hingga 1890. Setiap bahagian dipecahkan kepada daerah dan kampung. Sempadan kawasan ini menjadi asas pemilikan dan kekuasaan dinasti Buruk. Hal ini berbeza dengan amalan sebelumnya yang lebih menekankan kepada hak pertukaian. Okey, kat sini cikgu ada peta yang mana menunjukkan bahagian di Sarawak semasa dinasti Buruk. Yang mana kamu boleh rujuk dalam buku teks muka surat 125. Okey, bahagian dia ada lima bahagian. Yang pertama, bahagian pertama, Sungai Sarawak dan Sadong. Bahagian kedua, Batang Lupa, Saribas,
Kalaka dan Semanggang. Bahagian ketiga, Sungai Rajang, Oya, Mukah, Bintulu dan Matu. Bahagian keempat, Sungai Baram. Bahagian kelima, Limbang, Terusan dan Lawas. Okay, jadi Rob telah membahagikan Sarawak kepada lima bahagian. Jadi untuk memudahkan urusan pentadbiran Rob. Okey, seterusnya, bagaimana di Sabah? Okey, SBUB telah melaksanakan pembahagian residensi di Sabah yang mana tahap awal terdapat dua residensi Pantai Timur yang berpusat di Sandakan dan residensi Pantai Barat yang berpusat di Jesselton. Okey, 1922, kawasan pentadbiran terdiri daripada lima residensi iaitu Kudat, Pantai Barat, Pendalaman, Pantai Timur dan Tawau yang kesemuanya mempunyai 17 daerah. Residensi diketuai residen daerah diketuai oleh pegawai daerah. Pegawai daerah dibantu oleh penolong pegawai daerah yang mana kebiasaannya residen pegawai daerah adalah dari bangsa Inggeris atau Eropah. Okay, jadi kamu lihat peta pembahagian residensi di Sabah pada tahun 1922 oleh SBUB dalam muka surat 125. Okay, seterusnya, pengekalan pembesar tempatan. Aspek yang kedua, pengekalan pembesar tempatan. Okay, kita lihat yang pertama, pengekalan pembesar tempatan di Sarawak. Dinasti Brooke melibatkan pembesar dalam sistem pentadbiran atas nama dasar amanah. Dasar ini telah digunakan bagi mengisi kekurangan pegawai-pegawai Eropah yang jumlahnya kecil. Penglibatan orang tempatan seperti kalangan datu iaitu Datu Patinggi, Datu Bandar, Datu Temenggung serta dua jabatan baru iaitu Datu Iman dan Datu Hakim. Ketika zaman Charles Vyner Brooke, beberapa gelaran telah diwujudkan iaitu Datu Menteri, Datu Pahlawan, Datu Bentara dan juga Datu Amar. Para pembesar tidak lagi dibenarkan untuk mengutip cukai, sebaliknya diberikan gaji dan peranan untuk membantu pentadbiran, mengekalkan semua undang-undang dan adat yang tidak bercanggah dengan sistem balat. Maksudnya, dia mengekalkan apa yang dimaksudkan dengan pengekalan pembesar tempatan. Maksudnya, dia mengekalkan apa yang telah dijalankan oleh pembesar tempatan. Okay, seterusnya, pengekalan pembesar tempatan di Sabah. Bagi menyambing kecekapan dan pentadbiran yang baik, SBUB telah membahagikan ketua-ketua peribumi kepada kategori ketua yang diakui dan tidak diakui. Ketua anak negeri yang diakui diserapkan ke dalam sistem pentadbiran SBUB dan dibayar gaji, sementara ketua anak negeri yang tidak diakui dibayar gaji. Institusi peribumi utama ialah institusi ketua anak negeri dan Mahkamah Anak Negeri. Ketua bergaji akan memelihara keamanan dan peraturan serta mengutip cukai kepala dan mentadbir kerajaan. Ketua Anak Negeri yang digelar orang kaya-kaya membantu pegawai daerah menjalankan pentadbiran peringkat daerah. Ketua Anak Negeri juga dilantik menjadi hakim di Mahkamah Anak Negeri dan bertugas dalam menjaga keamanan daerah mereka dan mengurus pentadbiran pengadilan iaitu membantu magistrate. Okay, itu aspek yang kedua, pemantapan pentadbiran di Sarawak iaitu pengekalan pembesar tempatan. Aspek yang ketiga, pentadbiran berhierarki. Apa yang dimaksudkan dengan berhierarki? Maksudnya dia ada organisasi. Ketika yang pertama kita tengok pentadbiran berhierarki di Sarawak. Okay. Yang paling tinggi, kedudukan yang paling tinggi ialah Raja dibantu oleh Majlis Tertinggi dan Majlis Negeri. Terdapatnya residen, bahagian daerah dan kampung. Seterusnya, pentadbiran berhierarki di Sabah. Okay, yang paling utama, yang paling tinggi ialah Gubernur. Kita tengok kat sini, dia ada Gubernur dibantu oleh
majlis penasihat, dia ada lembaga pengarah dan juga pemegang saham. Setiausaha kerajaan dipecahkan kepada ketua-ketua jabatan dan juga residen. Residen dibantu oleh pegawai daerah, ketua anak negeri dan juga ketua kampung. Ini adalah pentadbiran berhierarki di Sabah. Okey, seterusnya pentadbiran berasaskan kaum. Aspek yang seterusnya untuk memantapkan pentadbiran barat di Sarawak dan Sabah. Okey, yang pertama kita lihat di Sarawak. Dinasti Brooke mengamalkan sistem pecah dan perintah. Tiga kategori masyarakat dikelompokkan iaitu Melayu, Iban dan Cina. Orang Melayu terlibat dalam bidang pentadbiran, orang Cina dalam bidang ekonomi dan orang Iban dalam keselamatan dan pentadbiran. Maksudnya dia memecahkan, dia kelompokkan tiga masyarakat mengikut tiga kegiatan ekonomi yang berbeza. Charles Brooke mewujudkan jawatan tertinggi masyarakat Iban iaitu Temenggung, dan yang terakhir bagi orang Cina diwujudkan jawatan Kapitan dan Kangchu. Okey, bagaimana pentadbiran berasaskan kaum bagi negeri bagi Sabah? Okey, pentadbiran dikenali sebagai penolong pegawai daerah. Pentadbir dikenali sebagai penolong pegawai daerah, memberikan kesan kepada pentadbiran kerajaan peringkat tempatan. Ketua-ketua etnik berperanan dan dipilih berdasarkan personaliti dan kepakaran. Pentadbiran berasaskan pribumi di Sabah. Maksudnya pentadbiran berasas kaum ni dia mengutamakan masyarakat tempatan. Dia memberi peluang kepada masyarakat tempatan untuk terlibat dalam bidang pentadbiran. Okey. Yang terakhir, yang aspek perundangan, yang mana aspek yang paling penting untuk memantapkan pentadbiran barat di Sarawak dan Sabah. Okey, yang pertama kita tengok di Sarawak. Okey, undang-undang 8 perkara telah diperkenalkan di Sarawak pada Januari 1842. Mahkamah telah diwujudkan dengan diadili oleh raja dan dibantu oleh ketua magistrat. Mahkamah adat diwujudkan bagi mengadili kesalahan masyarakat tempatan. Mahkamah residen juga diwujudkan di setiap bahagian. Okey, yang mana di setiap bahagian Sarawak, yang mana ada 5 bahagian yang telah dibahagikan semasa pemerintahan dinasti Brooke, telah diwujudkan mahkamah residen. Residen bertindak sebagai magistrate. Pada tahun 1911, Mahkamah China diwujudkan di Kuching bagi menangani dan mengurus hal ehwal dan kes-kes yang melibatkan masyarakat China di Sarawak. Okey, seterusnya, perundangan. Bagaimana perundangan di Sabah? Okey, Sabah menggunakan undang-undang barat dan tempatan. Hal ini disebabkan Sabah dikuasai oleh SBUB, Syarikat Borneo Utara British, dan mereka tidak lupa juga untuk menggunakan undang-undang tempatan. Diwujudkan Mahkamah Magistrat, Mahkamah Anak Negeri. Mahkamah Magistrat menggunakan undang-undang barat. Mahkamah Anak Negeri telah diadili oleh Ketua Anak Negeri. Mahkamah Magistrat diadili oleh pegawai daerah. Itu adalah struktur perundangan yang terdapat di Sabah. Okey. Cikgu imbas kembali pengajaran kita pada hari ini ialah bentuk pentadbiran di Sabah dan Sarawak. Okey, jadi di sini dapat disimpulkan terdapat 5 aspek yang utama untuk memantapkan pentadbiran barat di Sarawak dan Sabah, yang mana telah kita ikuti dalam pembelajaran pada hari ini. Okay. Pemantapan pentadbiran di Sarawak mengandungi 5 aspek yang utama yang mana dititik beratkan, iaitu pembahagian wilayah, pengekalan golongan elit tempatan, pentadbiran berhierarki, pentadbiran berasaskan kaum dan
perundangan. Jadi cikgu harap apa yang cikgu sampaikan pada hari ini dapat memberi input kepada semua pelajar, dan cikgu harap semua pelajar dapat menguasai bab ini dengan baik. Okey, sebelum cikgu menamatkan sesi pembelajaran pada hari ini, cikgu ingin memberikan tugasan kepada semua pelajar tingkatan 3. Okey, jadi cikgu tugasan yang pertama, semua pelajar diminta untuk menyiapkan latihan dalam buku kerja kamu sehingga bab 5. Okay, siapkan nota kamu di dalam buku nota masing-masing sehingga bab 5. Okay, tolong semak nota dan latihan yang belum siap dan kamu siapkan. Itu sahaja tugasan kamu untuk hari ini. Okay, sekian, terima kasih cikgu ucapkan kepada semua pelajar yang sama-sama untuk mengikuti pembelajaran cikgu pada pagi ini. Assalamualaikum.